Membeli belah dalam gelap selama 10 minit di pasaraya Maidin Mac nanti. Program Shop in the Dark yang mencabar pengguna bateri jenama tersebut dianjurkan oleh syarikat pengeluar bateri Energizer Malaysia dalam menghargai pengguna setia jenama bateri itu. We have came up with a consumer engagement and reward program in conjunction exclusively with Maidin, where consumers who purchase a pack of batteries for more than 15 ringgit would get to participate in a dark room challenge where they would basically be shopping in the dark to win an opportunity for a 10-minute shopping spree at Maidin. Beliau ditemui selepas pelancaran kempen Shop in the Dark di Petaling Jaya yang dilancarkan oleh wakil Maidin dan Energizer. Cabaran akan diadakan di cawangan Maidin terpilih di 5 negeri. Juara setiap negeri akan bertarung bagi memenangi cabaran membeli belah selama 10 minit bagi nilai RM2,500. Penganjuran kempen ini adalah dalam usaha Energizer mempamerkan kuasa bateri Energizer Max AA yang berupaya bertahan lebih 35%. Yeah.